か。よし、またに。Oh my god. Ganti lagi. Kak. Apa? Nonton Jungle Book itu bagus, itu mau habis. Diam. Gue yang. Itulah. Nah, itu bagus itu. Ih. Nik, aku sini. Kok gak di, gak ada suaranya kau, weh. Nik. Nik. Apanya kau? Nik, apanya kau? Nik. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذن ربه ما بين غيره وما خلفه. Tajet lu salah bego. Ustaz.